Buat tu comel je. Tengok tu buah tu comel je buahnya. Nampak tu buah tu. Betul tak? Oh, tak boleh buat. Takkan tak pandai buka. Nampak? Hai. Aduh. Kata 20 hektar kebun. Wow. Eh, jangan. Ha? 24. Ha, buka. Susah. Aduh, ai, susah. Aduh, jangan begitu. Jangan begitu. Ha, banyak lagi ni bila nak buka ni, bila nak buka ni. Ha, banyak ni. Ha. Ha, tak serun tangan. Tak payah pakai serun tangan. Cuba. Aduh. Ha, tu dia. Ha, tu dia. Durian hujung. Keras lagi tak, Pak? Oh, lembut. Betul jatuh. Mana jatuh pada mana? Jatuh pada pokok atas. Ha, tu pokok dia. Dia sebenarnya projek. Banyaklah buah ni. Ini bukan buah durian. Ini bukan. Ni kelas beta kawan-kawan awak. Tunjuk dia besok. Namanya yo. Ai. Dia tahu Zebi. Kata bawa. Dia bawa. Tengok tu. Buahnya kecil, comel nampak. Weh, besar awak dia. Buahnya comel tapi isinya. Jangan tengok orangnya pun comel nampak. Orangnya pun comel. Timang dulu. Makan.